Didik TV KPM Okey, semua dah siap sarapan. Kejap lagi, guru-guru nak datang. Okey, dah siap. Eh, Assalamualaikum, selamat pagi. Hai, anda sedang menonton teras di Didik TV KPM. Bersama saya Nisa, pagi-pagi dah sibuk menyediakan juadah sarapan ni. Apa yang akan berlaku di Didik TV sebenarnya? Ini yang kita nak bincangkan pada hari ini. Baiklah, penonton di rumah, adik-adik yang akan kembali ke sekolah dan yang telah kembali ke sekolah. Nisa nak ingatkan kepada seluruh rakyat Malaysia lah secara amnya untuk sentiasa menjaga SOP kerana kita belum menang melawan COVID-19. Jangan lupa untuk sentiasa pakai pelindungan tuk muka, untuk sentiasa cuci tangan, pakai hand sanitizer bila perlu dan jangan lupa untuk uh, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter dengan orang sekeliling sekiranya anda berada di luar ataupun anda bertemu dengan orang. Baiklah sebenarnya uh, topik kita hari ini sangat-sangat menarik kerana uh, di samping kita ada tetamu iaitu guru-guru kita yang akan bersama-sama dengan kita sebentar lagi. Misalnya ada uh, makanan, ada aktiviti semua nak buat dengan semua penonton di rumah dan mungkin kita ada rakan-rakan yang akan bersama dengan kita di studio. Baiklah topik kita hari ini adalah budaya masyarakat yang patut kita hormati dan Nisa dengar ada dua orang guru yang akan bersama-sama dengan kita sebab itulah pagi-pagi dah sediakan sarapan kan harap-harap cukup lah ni ya nak tahu siapa guru-guru yang akan bersama-sama dengan kita? Jom kita tonton profil ini. ...yang ingin mempersilakan Cikgu Sasi dan juga Cikgu Kogan. Selamat pagi, Cikgu-Cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa khabar, Cikgu? Wah, kita baik, ni Nisa. macam berjanji-janji. Lah, semua pakai biru. Ya, oh, tak sabar, ya? Nak makan. ni dah hidang makanan ya, tadi, ya? Boleh. boleh. Untuk uh, maklumat penonton di rumah... ...Cikgu Sasi merupakan guru dari Sekolah Kebangsaan Seremban 2B... ...dan juga Cikgu Kogan daripada Sekolah Kebangsaan Sendayan Seremban. Baiklah, apabila kita berada di dalam apa situasi yang uh, luas kita ada jarak sosial satu meter kita nak buka mask kan apabila perlu jom cikgu bila kita buka mask jangan lupa Ha, untuk simpan mas anda di tempat yang bersih. Ha, contohnya cikgu uh, Sasi ada poket plastik boleh simpan. Cikgu Gugen pun ada bekas plastik sama macam saya. Ha. Ada bekas plastik untuk kita sama-sama simpan dan gunakan kembali. Kalau dah kotor mas tu jangan guna balik tau. B uh, guna mas yang baru. Baiklah cikgu. Saya nanya tak sabar-sabar hari ini nampaknya kita sangat satu Malaysia ya. Kita sangat uh, berbilang kaum. Saya hari ini memilih untuk memakai cheongsam. sam. Ha, cikgu Sasi pakai apa? Ini Pakaian saya adalah pakaian jipa, pakaian tradisional orang India. G? Jipa namanya. Jipa nama ya, dia. Betul. Wah, Jipa. saya tengok cikgu Kugan di sana segak berbaju <laughs> Melayu. <laughs> siap samping. Butang baju Melayu ada? Ada. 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 Wah, kita macam berjaya janji warna biru. Saya pun teruja apa sebenarnya yang kita nak pelajari pada hari ini. Dan diharapkan penonton di rumah, adik-adik yang sedang menonton, ambil pen, ambil kertas untuk sama-sama tulis nota dan beraktiviti dengan kita. Cikgu, cikgu, saya rasa tak lengkap lah kalau kita berdua je. Makanan tu macam banyak lagi. Kita jemputlah rakan Rakan-rakan yang lain boleh? Boleh, Tapi boleh. Tapi sebab jarak sosial, tak bolehlah secara fizikal. Hmm. Kita jumpa mereka secara dalam talian. Kita ingin mempersilakan rakan-rakan dari Sekolah Kebangsaan Intan Baiduri Kuala Lumpur, Sekolah Kebangsaan Konven 1 Bukit Nenas, Sekolah Kebangsaan Seremban 2B, dan juga Sekolah Kebangsaan Lutong Miri Sarawak. Selamat pagi. Hai. Adik-adik dengar kami tak? Kalau dengar lambai ya. semua. Selamat pagi. Adik-adik ha, jangan lupa untuk turn on the microphone untuk buka mikrofon anda sebab Kanisa nak ingatkan kepada adik-adik yang kembali ke sekolah kita mengamalkan norma baharu di mana kita uh, nak ucap selamat pada guru-guru kita letak tangan di dada boleh tak adik-adik ikut uh, Karnisa letak tangan di dada buka mikrofon masing-masing ya uh, kita nak ucap selamat pagi cikgu okay, kita ucapkan selamat pagi cikgu selamat pagi cikgu ya, selamat semua, pagi cikgu. semua Wah, semua dah bersemangat. Ada yang memakai pakaian tradisional lah, cikgu. Ya, ya, ya. Ha itu nanti kita akan tanya ni pakaian apa sebenarnya. Yang ya. lain pun boleh tahan juga bersemangat walaupun pada hari minggu. Tak sabar-sabar nak memulakan pelajaran kita. Baiklah mungkin uh, cikgu Sasi atau cikgu Kugan boleh uh, kongsikan kepada kami apa uh, topik kita pada hari ini uh, secara secara khususnya. Ha. Okey, untuk baik. Untuk hari ini kita akan tengok kepelbagaian budaya bermasyarakat. Sebab tu ada hint-hint untuk inilah sebab kami pun pakaian tradisional, yeah. murid pun pakaian tradisional dan ada juga prop-props yang makanan pun berkaitan dengan tradisional. So adalah topik yang berkaitan dengan tradisional. Tajuk nanti kami yang akan bagi tahu. Wow. Itu surprise. Surprise. Yes. Cikgu Kugan dan Cikgu Sasi ada surprise pula pagi-pagi ini. Maklumlah, hari minggu kena bersemangat. Ya, yeah, betul. Ha, Bukan itu akan... saja. Kami yeah. juga ada hands-on untuk murid-murid. Hands-on. Ha. Ini saya ha. boleh join tak nanti? Nampak macam menarik yeah. je kan. Yang di rumah pun boleh sediakan kertas, pen ataupun apa-apa peralatan untuk sama-sama yeah. buat aktiviti dengan kita nanti. Jadi, di akhir pembelajaran kita nanti apa yang Cikgu Sasi dan Cikgu Kugan harapkan pelajar-pelajar kita dapat capai Okay, murid akan tahu mm -hmm. tentang contoh kepelbagaian budaya Baik. dan cara-cara menghormati kepelbagaian budaya mm -hmm. dan juga kepentingan kenapa kita perlu hormat budaya lain yeah. so, Pada akhir pembelajaran tujuan kami budak semua akan tahu tentang ini ini saya pun nak kira ulang kajilah ya, cikgu, ah, ya betul. cikgu maklumlah saya dah lama tinggalkan alam persekolahan <laughs> sama-samalah kita cikgu saya rasa pagi-pagi ni kita kena menceriakan keadaan okay, ha betul. kita nak dengar orang menyanyi ha yeah. jadi kita tonton video ini apa agaknya nak dinyanyikan tu jom kepentingan pendidikan moral dapat menerap nilai-nilai murni merupakan amalan baik dan perlu ada pada setiap orang supaya segala tindakan tidak menyeleweng dari mana norma-norma sosial yang dikehendaki dalam masyarakat. Nilai murni amalan baik melahirkan insan yang unggul dan utopia demi merealisasikan isi nasional negara. Saya sangat meminati mata pelajaran pendidikan moral kerana mata pelajaran tersebut mengajar saya untuk mengenali nilai-nilai murni di dalam kehidupan. Nilai-nilai murni sangat penting di dalam kehidupan kita untuk melahirkan insan yang berakhlak mulia di dalam masyarakat kita. Ibu bapa saya juga turut memainkan peranan di dalam menerapkan nilai, -nilai murni di dalam keluarga saya dengan cara kepatuhan kepada agama. Hai, selamat sejahtera semua. Nama saya Tishan dari kelas 4 orientasi sekolah dan dah bukit dua. Saya suka subjek pendidikan moral kerana ia membimbing saya menjadi seorang yang berdisiplin. Ia juga menerapkan nilai-nilai yang penting untuk kehidupan saya. Selain itu, saya dapat belajar adat dan budaya masyarakat lain. Oh, ingatkan nak menyanyi tadi. Kak Nisa dah tunggu dah. Terima kasih adik-adik yang berkongsi. Baiklah, cikgu mungkin cikgu boleh mulakan mengenai mata pelajaran kita pada pagi ini. Silakan. Okey hari ini Nisa. Ya. Okey sekarang uh, kita mulakan pagi ini dengan hmm. macam Nisa cakap tadi kan kita nak mulakan dengan lagu. Oh ah. Cikgu yang nak nyanyi. Iya. Ya, ada, ada kita silakan. lagi. Okay. Ada satu lagi Nisa. Lagu ya. ni tahu siapa yang tulis. Lagu ni ditulis oleh ini dia cikgu, cikgu Kugan. Kugan. Cikgu wow. Kugan. Lagu ni terdapat dalam buku teks tahun uh, pendidikan moral tahun lima. Baik. Dan lagu ini, murid-murid, lagu ini dinyanyikan oleh Cikgu Muhammad Izwan bin Abdul Malik dari Sekolah Kebangsaan Sendayan. Terima kasih Cikgu Izwan. Okay, kita akan ikut rentak. Okay. Hormati budaya dalam masyarakat. Na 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 na. -na. Okay, kita ikut rentak ni ya. Eh? Okay, kita akan nyanyi bersama-sama. Amalan dalam kehidupan Pelbagai budaya, pelbagai amalan Hidup kita menjadi aman Amalkan hormat pelbagai budaya Makanan bahasa kita berbeza Hormati makanan pelbagai kaum Gunakan bahasa difahami semua Hidup berbudaya, hidup sejahtera Pemakaian kita patut dijaga Cara hidup kita berbeza-beza Jangan mengejek sesama kita Adat dan tradisi harus dipatuhi Turun temurun menjadi panduan Hak budaya di sanjung tinggi Amalan hormat tetap dirasa Hormati budaya, hormati bangsa Elakkan sengketa hidup harmoni Kenali budaya, rapatkan hubungan Masyarakat gembira, kita bahagia Mari kawan, hormati semua Kita raikan pelbagai budaya Wujud perpaduan di mana jua rakyat tenteram dan berjaya. Ya, itu dia. Wah, wow. Cikgu kan saya tadi nak menyanyi sekali, suara tak keluar. Saya bagilah adik-adik kita yang sama-sama menyanyikan. Ya, Cikgu kan berapa lama? Cikgu ambil masa untuk tulis lagu ni. Lagu ni dalam sebulan? Sebulan sahaja ya. lengkap semua beberapa perenggan kita dapat lihat message-message yang disampaikan berkaitan dengan topik kita pada hari ini di mana kita ada bercakap mengenai perpaduan, budaya, masyarakat dan sebagainya. Saya sebenarnya sangat-sangat teruja sebab hmm, mungkin sarapan tu perlu dijamah. Jadi kita berehat sebentar ada adik di rumah nak minum, nak sarapan dulu. Kita kembali selepas ini okey, jangan ke mana-mana. KPM Didik TV KPM kembali bersama kami di Teras Didik TV KPM. Jangan lupa adik-adik di, masa, di mana saja anda berada kekal menjaga SOP. Pakai hand sanitizer bila perlu. Kak Nisa nak ingatkan hari ini topik kita adalah pendidikan moral dan juga sivik. Kita akan belajar mengenai budaya masyarakat yang patut dihormati. Masih bersama dengan guru-guru kita iaitu Cikgu Sasi dan Cikgu Kogan. Cikgu, apa itu masyarakat? Hmm. Okey, boleh. Kita mula. Eh? Ya. Yeah. Okey, right. tadi kita dah nyanyi seronok tak semua? Seronok, okay, tak adik -adik? Sekarang, seronok tak, adik-adik? Yeah. Ah, yeah. Seronok tak, adik-adik? Ya. Ya, seronok senyum ya. Ha, kalau <laughs> seronok semua thumbs up. Thumbs up? Yeay, okey. Okey, okay, baik. Kita sekarang lihat apakah maksud masyarakat. Okay, menurut definisi Kamus Dewan 2005, masyarakat ialah kumpulan manusia yang hidup bersama di sesuatu tempat dengan peraturan dan cara tertentu. Okey, itu definisi untuk masyarakat. Apakah maksud budaya pula? Menurut definisi Kamus Dewan 2005, budaya ialah adat, pakaian, tingkah laku yang diwarisi oleh sesuatu masyarakat atau bangsa. Okey, ini tajuk kita untuk hari ini. Kita dah nyanyi lagu tentang hormat, kita dah bincang tentang masyarakat, kita dah bincang tentang budaya. So inilah tajuk kita untuk hari ini, kepelbagaian budaya dalam hidup. ...bermasyarakat. Dan satu lagi, tengok di depan kita sediakan makanan. Semua ini berkait rapat dengan tajuk kita hari ini. Ya. Okay. Saya harap tak hilang lah, ya. nasi lemak tu Tak hilang ya, nanti. Harap-harap tak, tak, tak hilang. Ya. Silakan cikgu. Okey, boleh kita tanya. Murid-murid, hmm. sedia? Okey, apakah nilai yang kita akan belajar? Kita dah nyanyi lagu, dah tengok masyarakat... ...dan dah tengok budaya. Definisinya semua. Rasa-rasanya apa nilai yang sesuai untuk topik hari ini? Siapa nak jawab? Apa nilai? Ah okey kita pilih Grace dulu. Grace. Grace tunjuk warna hijau dulu. Grace. Kepercayaan kepada Tuhan. Ya, eh, tepat ya. sekali. Kepercayaan kepada Tuhan. Tuhan. Okey. Nilai kedua. Nilai kedua siapa Apa nak jawab? Apa nilai yang lagi sesuai untuk topik kita hari ini? Saya nak angkat ni. Angkat? Madeline. Ya, Madeline. Hormat. Nilai hormat. hormat. Okey, bagus. Tepat ya. sekali. Okey, ada satu lagi. Satu lagi. Satu, lagi, satu lagi siapa nak jawab? Satu lagi satu lagi. Siapa nak jawab? Okey, Sidar. Sidar tunjuk warna hijau. Toleransi. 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 ya. Tepuk tangan untuk Yay. semua. Ye, okey. So, ya? kita akan belajar hari ini tiga nilai, kepercayaan kepada Tuhan, hormat dan toleransi. Okey? Tahniah semua. Semua dapat jawab. Okey, baik murid-murid. Untuk pelajaran pada hari ini, murid-murid akan dapat memberi contoh kepelbagaian budaya dalam hidup bermasyarakat, menguraikan cara menghormati kepelbagaian budaya dalam hidup bermasyarakat, yang ketiga menguraikan kepentingan menghormati kepelbagaian budaya dalam hidup bermasyarakat, yang keempat menyatakan perasaan murid-murid berkaitan dengan amalan menghormati kepelbagaian budaya dalam hidup bermasyarakat dan yang paling penting mengetahui hak dan tanggungjawab sebagai warga negara dalam hidup bermasyarakat. Ya, ah, ini yang kita nak belajar pada hari ini ya cikgu. Ya, Ay. betul. Itu objektif kita. Okey, terus kita akan masuk eh. Kita akan hmm. masuk murid-murid sila ikut dan murid-murid yang tonton dalam TV sila ikut bersama-sama. Topik pertama kita akan lihat hari ini contoh dulu. Okey, sebelum kita pergi ke lain, kita akan lihat contoh-contoh makanan Jeng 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 ada makanan di depan. Pakaian, pakaian. Satu lagi perayaan. Perayaan. Okey, contoh kepelbagaian budaya dalam hidup bermasyarakat. Kita akan lihat satu persatu. Okey, makanan. Saya, saya ingat Nisa lagi lebih tahu tentang ni, kan? Okey. Makanan orang Melayu. Okey, makanan yang pertama. Kita ada ketupat. Ketupat. Kita ada lemang. Dengan lemang. Okey, yeah. tentang ketupat. Okay, ketupat ialah sejenis hidangan daripada beras atau pulut yang dibungkus dengan daun kelapa dan direbus dalam periuk. Betul tak, Nisa? Ya, betul tu. Betul. Setiap okay. malam raya mesti masak ketupat. Ah, ha, senang untuk saya ada rujukan di depan. Ya. Okey, lemang. Lemang adalah beras pulut dimasak bersama santan dan garam dalam ruas-ruas buluh dilapik dengan daun pisang sebelum dibakar sehingga masak. masak. Okey. Okey, apa lagi makanan tradisional kaum Melayu? Ha ini ni jangan lihat dulu, jangan ini. lihat dulu Nisa, jangan lihat dulu. Okey, sila bagi tahu. Um, nasi lemak wajib. Okey, nasi lemak wajib. Ya, yeah, memandangkan kita pun tak lama lagi merayakan hari raya, saya suka lontong di bagi raya, ada tak lontong? Ada, okey. Uh, lepas tu ada kuih muih, kita ada banyak jenis kuih muih. Banyak jenis kuih muih. Dekat oh, sini kami pilih dodol. Yeah. Manis kan? Manisan mm -hmm. kita pergi pilih dodol. Okey, tepuk tangan untuk Nisa. Ye, tepuk tangan untuk saya. Okey. Alright. <laughs> Okey, ha, sekarang kita masuk ke ma makanan tradisional kaum Cina uh, pula. Ha, Nisa? Ya. Yeah. Nisa dah pakai baju hari ini kan? Ya, yeah, ha, betul-betul. So, itu. mesti Nisa tahu kan? Okey, kita mula dengan uh, makanan uh, tradisional yang mereka uh, kaum Cina akan uh, makan pada sehari sebelum Tahun Baru Cina itu kan? Hmm. Ha, iaitu isang. Okey. Yang kedua yang sangat terkenal, Kuih Bakul. Okey. Okey, kita tengok apa maksud isang ni. Sejenis salad ikan mentah. Okey. Uh, gaya chow zau. Sorry eh kalau silap sebut. Okey, isang biasanya terdiri daripada potongan daging ikan mentah, khususnya salmon eh, ikan salmon yang bercampur dengan cepisan sayur-sayuran dan beraneka sos dan perasa dan ramuan-ramuan lain. Okey. Yang kedua kita tengok kuih bakul. Kuih bakul ialah makanan Cina yang dibuat daripada tepung pulut dan gula lalu dibentukkan seakan seperti dodol. Sungguh pun kuih ini boleh dimakan pada bila-bila masa. Secara tradisi, kuih ini selalunya dimakan ketika sambutan tahun baru Cina. Ya, saya tak pernah cuba lagi kuih bakul. Mungkin lepas ni boleh lepas cari kuih tu. bakul? Ya, boleh. boleh. <laughs> Okey, baik murid-murid. Okey, seperti mana yang murid-murid sedia nampak di hadapan kita ni, okey. Ha, murid-murid, apakah nama makanan ni? Siapa? Ha, Nisa nak cuba Nisa? Yang pertama tu kuih pau. Ha, Kedemaran kuih saya. Pau, Kedemaran. kuih pau eh. Okey, yang kedua. Lok lok. Ha, lok lok. Okey, ah ha, yang ketiga yang ni yang terkenal lah, buah terkenal limau, mandarin. Mandari. Okey. Okey, kita akan lihat makanan orang India. Okey, makanan yang pertama ada di depan contohnya. Yeah. Makanan ni terkenal di Malaysia, muruku, muruku. dan juga oh, okay. dosa. Okey. pagi-pagi cikgu. Pagi-pagi dosa pagi, pagi-pagi hari ini kita ten bincang tentang makanan. Mesti yeah. lapar. Okey, muruku ni makanan tradisional ini berasal dari negara India. Bahan utama muruku ialah tepung beras. Muruku boleh didapati di mana-mana sahaja dan dihidangkan sebagai makanan ringan. Dosa pula Dihidangkan untuk sarapan bersama dengan aneka jenis kuah seperti kuah dal, kuah kari ayam atau kari ikan serta catni iaitu sejenis kuah pekat yang diperbuat daripada campuran kelapa yang dikisar serta perencah rempah dan cili. Okey, ini dua. Ada lagi makanan tradisional kami. Yang pertama, terkenal di Malaysia juga seperti biasa Nisa, apa ni? Roti canai, cikgu. Kenal juga. Yang kedua, roti canai ada di depan nanti kita yeah. makan sama-sama eh. -sama, ya. Baik. Ada idli dengan wadi. Wadi. Lamanya tak jumpa wadi. Okey. Jadi kita pergi makan ya. Kawan-kawan uh, kita pergi makan wadi ya. Okey. So sekarang kita dah bincang tiga kaum asas. Mm -hmm. Makanan orang Melayu, makanan orang Cina dan makanan orang India. So kita akan tanya murid-murid sebab di sini uh, murid, ada murid saya perkenalkan dulu. Ada ya, murid sini. kaum Kadazan. Ya. Madeline. Dengar Madeline. Ada murid kaum Melanau yang pakai yang tradisional tu. Grace, Melanao. Emily. Baik kaum Melanau dan Lia Belantina kaum Iban. Wow. Okay, kita tanya makanan mereka yang tradisional. Okay, siapa jawab dulu? Siapa, siapa? nak jawab? Di Sarawak biasa ada makanan. Seorang, apa? seorang untuk makanan, makanan. Hai, okay, Grace, okay, Grace. Okay, Grace, Grace dulu. Okay, Grace silakan. Makanan tradisional kaum Melanau. Buka mic. Silakan. Kaum Melanau ada banyak jenis makanan tradisional. Antara makanan popular orang Melanau adalah umai dan linut. Wow. Oh siap ada gambar lagi. Ah ha, kita kasih. boleh rujuk tunjuk, gambar tunjuk gambar. Sikit, tunjuk tunjuk gambar lagi sekali. Ha, tunjuk gambar sekali. Oh itu ini yang apa tadi namanya? Umai. Umai. Umai, umai. Oh bolehlah pergi cari nanti. Okey, boleh. Okey, terima <laughs> kasih Umay. Emily. Ada lagi? Oh. Ah, ha, ya, sila-sila. Umai adalah isi ikan yang dihiris kecil-kecil dan dicampurkan dengan asam limau, bawang besar serta cili dan perasa. Ikan yang digunakan haruslah segar. Antara ikan yang dibuat Umai adalah ikan bawal, ikan niu dan ikan lain yang sesuai. Okey, wow. baik. Terima kasih, Grace. Terima kasih. Okey, kita Ibu sambung balik. Sangat menarik. Ya, kita sambung balik di sini makanan kita dah habis kita dah kita akan lihat pakaian tradisional. Mm -hmm. Okey. Oh, bro. Okey, baik. Okey, sekarang kita mula dengan pakaian tradisional masyarakat Melayu pula. Mm. Ha, okey. Okey. Yang pertama Okey, ah ha, yang macam cikgu pakai ni. Okey, ini adalah baju Melayu. Melayu. Tapi dalam baju Melayu ni ada banyak variasi dia. Yeah. Ada banyak jenis dia. Okey, kita tengok yang pertama baju sikap. Baju okay. sikap. Yang kedua, baju Melayu cekak musang. musang. Okay. Yang ketiga, baju Melayu teluk belanga. Okay. Okay. Ah, sekarang ini adalah variasi dan kepelbagaian dalam baju kurung pula. Okay. Yang pertama, baju kurung teluk belanga. Yang kedua, baju kurung kedah. Okay. Yang ketiga, baju kebaya. Yeah. Okay. Okay. Dan kita juga ada baju kurung cekak musang dan baju Riau Pahang. Okey. Okey, ini pakaian tradisional kaum Cina. Okey, pakaian tradisional kaum Cina seperti mana kita tahu ada dua. Cheong Sam dan so, Yang saya pakai ya Cheong Sam. Ah okey. And then satu lagi adalah samfu. Samfu. Okay. Samfu untuk lelaki, cheong untuk, untuk lelaki, cheong sam untuk perempuan. Okey kita terus sambung ke pakaian tradisional India. Okey, pakaian tradisional masyarakat India pula. Okey. Macam saya pakai ya. Yeah. Ah, okey. ini salah satu salah satu pakaian tradisional masyarakat India. Okey, tapi hari ini Cikgu Sasi ini tak pakai doti eh. Cikgu Sasi pakai uh, seluar jipa. biasa saja. Seluar yang mana satu yang kain di bawahnya. Ah, kain di bawahnya oh. itu dia. Ya. Dhoti. Kain ini kain kita kain di bawah. Okey, yang atas tu jipa. Uh -huh. Okey, uh, yang ni yang uh, perempuan pakai ni sari. Sari. Okey, sari eh. Okey. Okey, kita dah lihat pakaian tradisional tiga kaum. Okey, kita akan tanya murid. Okey, siapa nak bagi tahu tentang pakaian tradisional kaum kamu sendiri? Grace dah cuba tadi. Kaum lain, Lia Valentina dan ah okey, Madeline, silakan. silakan. Pakaian tradisional oh, kaum Kadazan. Pakaian tradisional wanita Kadazan adalah singlet dan tapi. Singlet ialah baju Um, yang berwarna hitam dan tapi ialah baju bawah. eh skirt yang warna hitam juga mereka juga memakai tali pinggang duit ciling yang mm. um, dipanggil himpobot untuk lelaki ialah gaung dan sova gaung ialah baju lengan panjang hitam sova adalah seluar hitam mereka juga memakai tali pinggang yang dipanggil tobot ada kalanya mereka memakai topi yang dipanggil sigar. Okey baik. baik, terima kasih. Terima kasih terima Madeline. Terima kasih daripada terima penjelasan Madeline. Madeline, saya dapat simpulkan bahawa pakaian yang uh, tradisional bahagian-bahagian tu ada nama-nama dia yang tersendiri, ada yeah. simbolik-simboliknya. Kita akan belajar dengan lebih lanjut. Tapi adik-adik kalau nak berehat, nak ke tandas tu, jangan lupa kembali tempat ini di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM Dedek TV KPM Kekal bersemangat di teras Direk TV KPM masih bersama saya, Cikgu Sasi, Cikgu Kugan, Cikgu. Bila dah pakai pakaian tradisional kau masing-masing ni, rasa macam nak merayakan sesuatu je kan? Ya, yeah, betul-betul Nisa. Ya. Selepas ini pun kita akan lihat perayaan-perayaan setiap kau. Mm -hmm. Okey, baik kita mulakan. Okey, perayaan. Perayaan. Hari Raya Aidilfitri. Silakan. Selain daripada Hari Raya Aidilfitri, apa lagi ya Nisa? Uh, kalau Melayu Islam ada hari raya haji, hari haji, Adha, haji. ada uh, Maulidur ada Rasul dan sebagainya. Banyak Adha, lah Malaysia banyak kita banyak ni berbagai ha, kan. Ah ya betul. Okey. So selepas ni ya. Yeah. Okey, perayaan uh, kaum Cina pula hmm. iaitu tahun baru Cina. Hmm. Okey, selain daripada tahun baru Cina yang Nisa tahu, saya tahu cap gome. Cap gome. Yeah. Ya, yeah. cap gome yang terkenal eh. Okey, baik. Okey, perayaan kaum India kita ada Deepawali. Selain daripada Dipawli, semua terkenal dengan Tai Pusam, ya. dengan perayaan Ponggal. Ponggel. Ponggel nah, ya. Okay. So ini yang untuk perayaan tiga kaum asas. Okay, kita boleh tanya dengan seorang murid. Uh, siapa lagi yang belum jawab? Valentina. Valentina. Ya. Valentina er, sila, uh, sila kongsikan perayaan kaum kamu. Perayaan kaum disambut oleh masyarakat di Dayak, Dayak Sarawak. Pada satu jam setiap tahun, Gawai Dayak merupakan perayaan yang disambut di Sarawak. Oleh kaum peri ber bumi, Sarawak terkenalnya dengan Dayak dan orang bulu seperti Kayan atau Kenyah dan juga komuniti Dayak di Kalimantan Barat. Hmm. Okey, baik. Wow, menarik okay, perayaan ibra di Malaysia ni, Cikgu. Ya, yeah, hari Gawai. Ya. Yeah. Okey. Baik, kita sambung. Okay, kita dah lihat contoh tadi, contoh kepelbagaian budaya. Sekarang kita akan lihat cara menghormati kepelbagaian budaya. Macam mana kita akan menghormati semua budaya. Okay, di sini ada kami sediakan satu dialog. Murid-murid ya. okay. dengar dialog ni dulu. Okay. Bro, nama start nama? Okay. Makcik, apakah yang sedang dilakukan oleh Bawin? Bawin sedang sembahyang. Dia menyanyikan lagu puji-pujian kepada Tuhan iaitu Tavaran yang merupakan salah satu amalan, amalan agama Hindu. Tak nampak. Oh, begitu. Agama Islam juga ada seruan azan untuk menandakan masuknya waktu solat. Bagi yang beragama Buddha, kami bermantra untuk menyucikan jiwa. Makcik, kami akan duduk dengan senyapnya sebagai tanda hormat sementara menunggu bawin. Bagusnya kamu berdua sikap menghormati amalan agama dapat menjadikan hubungan kita bertambah erat. Ya, okey. Daripada dialog ni apa yang kita boleh faham? Okey, kita menghormati ajaran agama dan kepercayaan kaum lain. Itulah cara pertama, menghormati ajaran agama. Dan cara kedua. Okey, cara kedua murid-murid Okey, ha kalau murid-murid dilihat -murid lihat di sini, ada perayaan Taipusam, ada perarakan uh, masa Cingkir. Okey. So masa perarakan ini, ha apa yang akan berlaku murid-murid? Akan berlaku kesesakan, betul tak? Betul. Okey. Ha kalau rakyat Malaysia hidup bertolak ansur antara satu sama lain, okey, tidak ada masalah. Kan Nisa? kan? Betul ha. lagi pun setahun sekali je. Ya, yeah, betul. Ha yeah. uh, betul, setahun okay. sekali je. Okey. Cara yang ketiga adalah membantu sesama manusia. Okey, boleh lihat di sini dan dalam gambar tu berlainan agama dan kaum membantu antara orang lain. Kita tak lihat siapa agama, siapa kaumnya, kita masih membantu semua insan. Ya. Yeah. Okey, itu cara-caranya. Sekarang kita lihat kepentingan pula. Kepentingan menghormati kepelbagaian budaya. Okey, kepentingan pertama. Kepentingan pertama, mewujudkan perpaduan dalam kalangan rakyat. rakyat. Ha, ini kepentingan yang pertama. Okey, yang kedua pula, mengelakkan perselisihan faham dalam kalangan masyarakat. Mari-mari faham ya, mengelakkan perselisihan faham. Macam contoh tadi perarakan Tai Pusam dengan hmm. perarakan Chengge, kita bertolak ansur dalam situasi tersebut, ia boleh mengelakkan perselisihan faham dalam masyarakat. Ya. Okey, yang ketiga mewujudkan suasana yang harmoni dalam negara. Ha, macam kalau murid-murid lihat, okey? Ya. Walaupun kami ini beragama berkaum yang berlainan, tapi pakaian ini ha, untuk semua. Untuk ini semua. menunjukkan kita ini hidup dengan harmoni. Yeah, ya. okey. Okey, di sini kami sediakan satu kad situasi. Kita akan lihat sekarang situasi pertama, murid-murid sila fokus situasi pertama. Bayangkan kamu sedang berjalan di sebuah lorong. Kamu ternampah dua pintu di lorong tersebut. Kamu menuju ke pintu pertama lalu membukanya. Kamu nampak penduduk pelbagai kaum hidup aman damai. Mereka saling membantu dalam apa-apa jua aktiviti demi kebaikan bersama. Walaupun berbeza agama dan kepercayaan, penduduk di situ hidup dengan gembiranya. Okey, bagi situasi kedua pula, Kemudian, kamu membuka pintu yang kedua. Kamu terdengar dentuman bunyi yang kuat. Rusuhan berlaku di mana-mana. Ada yang marah, menjerit-jerit dan bertelaga sesama sendiri. Ada yang membaling botol dan merosakkan kenderaan. Kamu merasai suasana tegang, tidak tenteram dan huru-hara. Okay, soalan untuk situasi ini. Sebelum kita pergi ke soalan, boleh saya tanya murid. Murid-murid akan pilih pintu yang mana? Pintu satu ke pintu dua? tunjuk jari je pintu satu ke pintu dua pintu satu atau dua pintu satu semua Sidat? nak pergi pintu satu semua ha. nak pergi pintu satu kenapa okey kita akan lihat okey soalan dia ceritakan situasi yang kamu bayangkan semasa berada di pintu pertama dan di pintu kedua dan soalan kedua suasana di pintu manakah yang kamu inginkan untuk kehidupan rakyat Malaysia Mengapa? Untuk jawapan untuk soalan ini, kami tak bincang di sini. Murid-murid ya. boleh bincang dekat sekolah bersama dengan guru. Bersama dengan guru yang di rumah pun boleh sama-sama berbincang dengan ibu bapa, dengan rakan-rakan. Boleh ulang kaji sebelum kembali ke sekolah, ya adik-adik? Ya. Okey, baik Nisa. Ya. Okey, kita ni rakyat Malaysia ni, kita ada banyak adat dan kepercayaan. Ya. Okey, okay, sekarang cikgu nak memperkenalkan beberapa adat dan kepercayaan. Ya. Okey. Uh, rakyat Malaysia. okay seperti mana yang murid tahu, melalui kicin yang cikgu akan hasilkan. Ah, ha, murid akan buat kicin ni. Okey, okay, kicin. Okey, melalui kicin yang akan murid-murid hasilkan. Yeah. Okey, alatan dan bahan cikgu dah ada. Kertas warna, kad beralun, apa-apa jenis kad boleh, penebor lubang, gunting, gelung besi dan juga pelekat. Okey. Okey, cara-cara menghasilkan rantai kunci ni Okey, kita cari dulu pelbagai adat dan kepercayaan dalam hidup bermasyarakat. Contohnya, okey kita ambil masyarakat Melayu, bersalaman sambil mencium tangan apabila berjumpa dengan orang yang lebih tua sebagai tanda hormat. Okey, baik Contoh murid -murid. yang pertama ya. Ya, contoh ya. yang pertama. Okey, ada banyak lagi contoh dia. Okey, hmm. sekarang cikgu tunjukkan satu contoh. Okey, ah uh, ni cikgu dah type. Hmm. Okey, cikgu dah printkan dia, cikgu ya. dah cetakkan dia. Ya. Okey, murid-murid juga yang tak ada kemudahan komputer tidak mengapa boleh tulis. tulis. Ha, murid -murid. Saya dulu murid. suka tulis cikgu. Tulis cantik-cantik. Nanti ha, tulis kad. cantik, -cantik kan? Tak ha, Okey. So boleh tulis. Okey. Kemudian kita guntingkan. Kita guntingkan murid-murid. Okey. Ya. Cikgu dah siap gunting. Okey. Cikgu dah siap gunting di sini. Okey. Selepas itu, ha, cikgu dah sediakan kad beralun ni. Okey. Kad beralun. Okey. Selepas tu kita tampal pada kad beralun ni. Okey, muri-muri. Okey, so cikgu dah siap tampal. Okey, cikgu dah siap tampal. Okey, baik. Kemudian, okey, kita ambil penubut lubang. Okey, kita tebuk lubang di sini. Okey, kita tebuk lubang. Okey. Ya. Ha, dah ada lubang nanti Oh Nisa pernah cuba eh. Ya, Okey. Lepas tu kita masukkan gelung besi ni dalam ni. Okey, kita masukkan gelung besi. Okey, Dah siap. Ya. Yeah. Okey, dah siap. lubang. Dah siap murid-murid. Okey, kalau murid-murid nah yang uh, apa yang, lebih cantik, rantai kunci yang lebih cantik, murid-murid boleh hiaskan dengan pelbagai jenis pelekat. Yeah. Okey, murid-murid. Okey, yang penting murid-murid kenalah berikan berikan rantai kunci ini kepada kawan-kawan murid-murid yang berlainan bangsa, berlainan kaum. Supaya Ha, kenapa kita kena bagi ni? Supaya murid-murid ha, apa lagi? Mengenali budaya dan kaum masyarakat lain. Ya betul hmm. murid-murid. Okey, murid-murid boleh tak boleh tunjuk dah Adi siap? Dah Sebab mereka pun buat sesama dengan kita. Ya. Ha itu dia rantai Wah, kunci. Cantiknya. cantik. cantik ha. cantik. Okey, bagus. Yang Ada yang lukis-lukis, kreatiflah adik-adik kita. Hmm. Okey. Oh, okey. Okay, mungkin right. yang di rumah pun nak cuba, yang di rumah pun uh, boleh cari informasi-informasi mengenai masyarakat yang berlainan dan boleh tulis ya kalau tak sempat nak type dan nak cetak, yeah. boleh tulis cantik-cantik dan lakukan aktiviti ini dengan ibu bapa nanti dah kembali ke sekolah boleh beri kepada rakan berlainan rakan. kaum. Contohnya yeah, yang ini masyarakat Cina, saya bagi kepada uh, kawan saya yang berbangsa India. Ya, yeah, yeah, untuk sama-sama kita belajar. Baiklah kita nak berehat dahulu. Adik-adik jangan ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini, okey? Cantik TV KPM Didik TV KPM Okey, dah siap. Yang di rumah pun mungkin sambil-sambil berehat tadi, buat pun dah siap. Adik-adik kita pun dah menunjukkan hasil kerja masing-masing. Mungkin ada yang nak kita tanya soalan lah cikgu kepada adik-adik kita ni. Okey, baik. Kita tanya Sidar. Sidar. Okey, apakah perasaan kamu jika kamu memberi rantai kunci ni kepada kaum lain? Rakan kaum lain. Saya berasa sangat gembira. Okey betul dia berasa sangat gembira. gembira sama seperti kita kita akan berasa sangat gembira jika kita menghormati agama ataupun budaya kaum lain okey hmm. baik kita akan lihat sekarang okey apakah yang patut murid lakukan selepas ini kita dah lihat contoh cara kepentingan hormati budaya semua kita dah tengok yeah. sekarang apakah yang patut murid lakukan selepas ini yang pertama mengelakkan perselisihan faham dengan orang lain. Yang kedua, mewujudkan persekitaran selesa untuk kehidupan kita. kita. Yang ketiga, menjamin keharmonian hidup bermasyarakat. Yang keempat, menjamin hubungan baik antara pelbagai kaum. Yang kelima, akhirnya mewujudkan hubungan persahabatan yang rapat antara pelbagai kaum. Ya. Cikgu, kita di Malaysia ni kan Uh, telah hidup, uh, bukanlah hari ini saja kan, berbilang bangsa dan kaum. Jadi sangat-sangat penting untuk adik-adik betul-betul fokus, ambil nota. Pelajaran kita hari ini sebab saya rasa penting untuk kehidupan kita masa sekarang kan, Cikgu? Ya, betul. Hmm. Penting untuk masa kita sekarang. Murid-murid, ya. murid-murid, cinta tak Malaysia ni? Mesti cinta kan? Mestilah. Okey, mesti cinta. <laughs> sebab apa? Itu adalah hak dan tanggungjawab setiap warga negara. Kita sayang Malaysia, Malaysia pun akan sayang kita, murid-murid. Ya, yang penting kita hidup harmoni, semua pun akan dapat dilakukan dengan lancar. Pergi sekolah pun kita dapat bekerjasama dengan rakan-rakan yang lain untuk menyiapkan kerja. Dalam suasana kerja pun, semua lah ya, Cik Saya nanya, dah... Tak sabar tu, tu, tu yang saya hidang pagi tadi. Mungkin dah boleh jemput. Kita ada, apa tu di hadapan kita ada kuih Pau, kita ada nasi lemak Masakan Melayu Kita ada muruku Dan juga roti canai Kalau setiap pagi Sarapan Maklumlah kita belum sarapan Kan Cikgu Kau kan suka makan apa sarapan? Ha, saya biasanya Akan makan kuih ni Kuih Kuih lapis saya paling suka Kuih lapis Ya yes. nah, Kalau cikgu sasi pula Saya suka makan nasi lemak Kalau nasi tiga bungkus lemak. pun Makanlah terus tiga, ah, Nampak tak Dia dah <laughs> pegang Tiga bungkus itu nah, dia punya Saya dah booking dulu ya eh? Dah booking Saya booking hmm, roti canai okay, Kalau adik-adik kita Dah sarapan ke tadi? Uh, mungkin dah belajar satu jam ni baru teringat oh belum makanlah. <laughs> nah, ada sarapan. Okey baiklah di Malaysia uh, orang kata apa sarapan ni banyak tempatnya. Mungkin kita nak tanya adik-adik uh, apa makanan kaum lain ataupun uh, bangsa lain agama lain yang adik-adik suka. Boleh kita tanya. Kita tanya Valentina. Valentina suka makan makanan apa? Kalau di Malaysia ni ada banyak kan. Hmm. Uh, apa antara makanan yang Valentina suka? Nasi lemak. Nasi lemak, ah, nasi lemak juga. wah Banyak peminat nasi lemak. Nasi lemak, lemak ya. <laughs> ya. Yeah. Uh, siapa lagi nak kongsikan? Apa makanan tradisi kaum lain yang adik suka? Madeline nak jawab. Madeline suka Madeleine. makan apa? Suka makan... Um, macam cikgu tadi, kuih lapis juga. Kuih lapis. Kuih ada peminat kuih lapis. kuih lapis. Ada kuih lapis. Ha, kita ada tim kuih lapis, kita ada tim nasi lemak. Lapis. Siapa nak tim roti canai dengan saya ni? Sekejap, kita tanya lagi dua orang. Uh, Grace, Grace uh, suka makan apa? Saya suka makan roti canai. Ya, ini hey, tim saya. Roti tim roti canai. Cantik. Adik Grace pakai pakai tradisional. Adik boleh kongsikan tak apa nama pakaian adik ya? Grace? Pakaian yang saya pakai pada hari ini adalah pakaian pengantin perempuan kaum Melanau hmm. salah satu kaum yang terdapat di Sarawak. Baju saya dinamakan Baban Cenahak. Bajunya berwarna hitam dengan hiasan selempang dan hiasan kepala yang dipanggil serembang. Sarungnya adalah, adalah daripada kain songket yang berwarna merah. Terima kasih. Wah, hmm. cantik dia. Okey, nak tanya siapa lagi seorang tadi tu? Sidar, Sidar suka makan apa? Saya suka makan mie goreng. Mie goreng. Mie goreng. Mie goreng. Nah, mungkin lepas ni saya pun nak cari mie goreng. Mie goreng. Nampak tak kepelbagaian kaum tidak menghalang kita untuk menikmati pakaian pakaian makanan-makanan daripada kita. bangsa lain. Yang penting kita hidup dengan harmoni, hormat-menghormati satu sama lain. Baiklah saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Kugen daripada Sekolah Kebangsaan Sendayan Seremban serta Cikgu Sasi dari Sekolah Kebangsaan Seremban 2B serta rakan-rakan yang ada dengan kita. Terima kasih adik-adik. Tempohkan untuk diri sendiri. Semua sangat bersemangat pagi ini. Dan diharapkan penonton di rumah pun kekal bersemangat. Boleh ulang kaji topik kita nanti kembali ke sekolah. Kita boleh amalkan apa yeah, yang betul. kita dah belajar pada hari ini. Baiklah, saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua. Jangan lupa teruskan menonton Didik TV. Sepanjang hari kita ada pelbagai program yang menarik. Dan topik-topik serta subjek-subjek yang menarik. Saya Nisa K. Terima kasih Cikgu Kugan, Cikgu Sasi. Kita jumpa lagi. Bye. Adik-adik kita lambai semua. Rakan-rakan di luar. Bye. Bye. Selamat sejahtera. Saya ingin berkongsi pengalaman saya tentang kebaikan mata pelajaran pendidikan moral. Pendidikan moral ini telah banyak membantu dalam membentuk keperibadian anak saya, Sidat. Saya pasti yang anak saya bukan saja dapat menghargai kebudayaan bangsa dia sendiri sahaja. Malahan, anak saya juga dapat menghayati amalan-amalan daripada kaum lain di Malaysia. Salam sejahtera. Pada hari ini, saya ingin berkongsi berkenaan kebaikan pelajaran pendidikan moral di peringkat sekolah rendah. Pada pendapat saya, pelajaran pendidikan moral adalah sangat baik dan patut diterapkan semenjak awal persekolahan. Ini kerana melalui Pendidikan moral anak-anak diajar mengenai nilai-nilai murni yang dapat diterapkan dalam kehidupan seharian. Nilai-nilai murni ini boleh menjadi panduan hidup dan membantu mereka menilai yang baik dengan yang buruk. Antara nilai murni adalah tata susila sosial, menghormati orang tua, ibu bapa, rakan sebaya serta keluarga. TV, KPM.